Johari Abdul Ghani mungkin sekali lagi disenaraikan sebagai calon Barisan Nasional bagi kerusi Parlimen Titiwangsa pada pilihan raya umum ke-15. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO itu berkata beliau masih inginkan kerusi tersebut walaupun banyak kerusi lain ditawarkan kepadanya. Titiwangsa istimewa di hati beliau menurutnya kerana ia tempat beliau lahir dan bersekolah. Johari memenangi Parlimen Titiwangsa pada PRU-13 sebelum dilantik menjadi Timbalan Menteri Kewangan pada 2015 dan seterusnya Menteri Kewangan kedua selepas rombakan Jemaah Menteri pada 2016. Johari yakin BN berupaya merampas kembali 6 kerusi Parlimen di wilayah persekutuan yang dikuasai pembangkang iaitu Titiwangsa, Batu, Lembah Pantai, Bandar Tun Razak, Wangsa Maju dan Setiwangsa.